Ji, Ji. Jangan record. Jangan bergosip. Ji, masuk pula. Ini terbantah je. Betul. Ha, kalau tak ada space, apa kau nak lari lagi? Sebab masa ni orang kena fit lagi. Itu saya kata kepada budak ni, dia bola tu travel lu. Ha. Jangan eager sangat nak pergi. Ha. Dia bola travel lu. Tarik, main super balik, super hantar belah sana balik kan. Ha. Kita feel merekod dengan bola lu. Barulah tebuk tu. Ha. Sebab dalam first 24 minit, AFT masih boleh defend lagi. Tak break through dia tu dalam lepas. Get ball position. Tapi
lagi tengah. Kick to the Santa. Not to the corner flag. Kita kena line up lagi. Kena try tu. Tolong, support lah, support. Oh, turn. Ya. Bola tu ke mana? Bola tu ni dulu ni tak bola ni. Tak ni dengar tu pula. Saya ikut sih. Saya ikut. Mana lah sih? Saya ikut sih. Ke sini ke mana? Ha? Yang belah forward tu. Dia juga. Dia diam tu. Tak, cari dia main bola, ambil bola pun macam tak ada bola. Bola dia secure kan? Telus lah. Telus. Semua memberi kata-kata je. Saya diam je. Ha? Tak, saya neutral. Saya selamat. Dia ada orang yang fikir. Kita tahu tu.
Kan, dia tak nak berkomunikasi dengan Haji secara duala. Ha, email one way, lepas tu lambat sikit one way. Ha, kalau WhatsApp, terus. WhatsApp nak mati ke mati. Ah, okay. Kalau email tu macam email, lambat sikit. Kalau besar tu dah lama kan. Hei, so kena tu set. Hei, bola tu. Agak budak Thailand tu lagi je. Tak ada masa. Sebab dia dia belakang tu dia ready. Ada dia besar. Nampak? Saya tak cakap. Lari luar lagi. Tunjuk terus. Aduh mak. Dia tunjuk dia kan. Tolong. Kau ikut. Jom ikut. Kau ini. Langgar dia. Harap-harap Azim boleh bertahan dalam lama sikit. Ayo.
Dah orang lantak lah kan. Eh, lantak lah kan. Aku bagi peniti je. Try lah. Slide ke tepi. Takut out jadi. Slide je lah ke depan. Hei. Yes, press. Keluar, keluar, keluar. Bagi je lah try kan. Sudah. Okay, sudah. Last, fire.